Saya hanya nak sebut tentang apa yang telah dikatakan oleh Yang Berhormat Kulim Malam Baru dalam press conference dia sebelah tadi, di mana soalan beliau yang dinaikkan pada pagi tadi dijawab oleh Jabatan Perdana Menteri, yang beliau terima jawapan daripada JAKIM mengenai isu soalan tentang ucapan Anwar Ibrahim di London pada bulan Mac 2008 yang telah menyentuh tentang isu pluralisme. Dan tadi YB Kulim Malam Baru telah mengupas tentang apa dipercakapkan oleh Yang Berhormat. Tapi yang lebih penting adalah apa yang telah ditetapkan oleh JAKIM, di mana baru dapat jawapan resmi daripada JAKIM melalui Jabatan Perdana Menteri bahawa apa yang dipercakapkan oleh Anwar Ibrahim di London pada bulan Mac 2008, ciri-ciri pluralisme, di mana JAKIM telah menggelarkan pluralisme ini adalah luar daripada akidah dan syariah. Bermakna itu adalah satu perbuatan yang sesat daripada agama Islam. Jadi bagi saya ini satu perkara yang besar. Dan bagi Anwar Ibrahim, kalau dia terlibat dalam ajaran atau mengikut cara sesat daripada ajaran Islam, bagi saya dia harus bertaubat dan patah balik kepada jalan yang benar, dan jangan menggunakan Islam untuk mempengaruhi rakyat, orang ramai dengan ajaran-ajaran yang sesat. Beliau dianggap sebagai seorang pemimpin, bukan hanya pemimpin Melayu tapi juga pemimpin agama Islam. Tapi kalau dia mempraktikkan ajaran yang sesat, dia akan mengirukan orang ramai dan rakyat beragama Islam khususnya. Jadi saya menyarankan supaya beliau bertaubat dan memperjelaskan apa maksudnya yang sebenar. Dan saya juga setuju dengan YB Kulim Malam Baru, di mana beliau mendesak JAKIM, kalau ada ciri-ciri ajaran sesat, JAKIM harus ambil tindakan. Dan dia boleh disamakan bagaimana JAKIM ambil tindakan terhadap ajaran Arham dan juga Ayah Min, di mana tindakan yang tegas telah diambil. Dan kalau dianggap bahawa Anwar terlibat dengan jelasnya isu pluralisme yang dianggap sesat, dan saya setuju bahawa JAKIM ambil tindakan terhadap Anwar. Tapi bagi rakyat Malaysia, orang ramai harus sedar bahawa Anwar sekarang dah tersepit, dan apa yang dilakukan oleh beliau adalah satu tindakan desperate. Oleh sebab itu, kita sebagai orang ramai dan rakyat di Malaysia ini harus memahami dan mengetahui apa sebenarnya perjuangan Anwar Ibrahim. Dia nak jadi Perdana Menteri, agama dia boleh tolak, bangsa dia pun dia boleh tolak. Jadi kita harus peka dan sedar.